Wait, all of them. Must recover the diffuser. Aku dah ada asap kan. Dah. Tenang. Tembak. Bunyi. Aku bawa kat atas. Ada orang. Wah, aku mati. One friendly operator remaining. Elevator mati tau. Ada Oryx, ada... Tapi kau ada tingkat oh. Okay. Campak drone. Kita orang tengok. Oh, drone tak ada. Oh, letak depan tu. Ah, ada diriku. Ah, try and defuse. Okay, dia orang tengah pick kat kau. Oryx keluar. Cari kau. Okay. Oh, ambil kau. Mungkin berani nak defuse lah. Relax je man, dia aku yang front line. Aku dah keluar, tuan-tuan. Aku call. Dah lah. Jaga belakang lah. Ah, sorry. Oh, wah, mati. Nice. Allah, water siap hantar aku sini, man. Eh, lemak kita 5 eh, aku lupa. Water dah main mana-mana ni. Kau tengok kau main dia apa tu. Aku tiba apa tau. Apa yang pegang kamera ni, aku lupa dia nama dia apa. Echo. Mantap kacap. Mantap. Oh, ada lagi. Nice one, nacap. Ya, Rudy seorang aku kat dalam. Jangan, jangan gerak. Dengar tau. Kembali tu kembali dia. Oh, nice. Oh, nice. Baik, bro, nacap. Sudah dah. Fish kat belakang sana ni. Fish kat sana. Acap! Ya Allah. Dah cakap dah. Ke sini kita boleh kena dah. Itu benda bodoh. Fish. Dah mati dah, Fish. Babi. Kosong. Ya tu. Terus tak leh elektrik tu aku tak boleh letak. Wait. Your location has been compromised. Ah. Oh, tu. Tak. Pulang mana tu? Ada seorang kat situ ah, Jiman. Dia tengah main dengan drone dia, dia main dengan illusion dia. Oh, dia keluar dah. Pergi tu dah siap. Macam mana? Kenapa aku rasa dia kecam kena bom ni? Oh. Gila. Ada seorang kat ni. Dia duduk lagi kat sini tu. Mana? Nombor 3. Dah settle. Oi. Sakit. Nice. Friendly mission. Gila. Gua aku eh. Oi gila. MVP wei.
Ketik batu ni sial. Mak, dia pecah kena aku. Cover me. Reloading. Aku tak boleh nak. Dah tak banyak masa ni. Ya, orang ketuk-ketuk lah. Bukan. Go! Masuk tak? Weh, wah tepi aku lah. Naib, naib! Oh, gila fuck champ lah! Kau nampak aku jadi bait. Betul tadi Iman, aku memang support lah. Member dah. Member dah ni lah. Buat lentang lah. Baru masuk clear tu. Changing max. Push. Oh, kena. Aku yang kena tembak. Padahal tembak balik pun tu. Dari belakang kau, belakang kau. Abal. Oh, nice. Macam biasa guys. Lu tak kena. Dapat tembak kan. Ui, dia punya. Dia punya sensitivity dia. Tak, relax lah. Benar lah, Bal. Babi lah penyemak. Tak terlaku lah, aku kat situ tu. Siapa yang kat aku tu? Aku nak gerak tu pergi behind. Nnoutra bro. Babi Nnoutra. Tak, yo. Wih. Lagi. Wih, Allah Akbar. Bezen lah yang kena kau tu. Ada. Oh, nice. Be sure them. I will recruit the best. Oh no! Recoil! Good luck with that. The best recoil ever. Okay now. Hi. Ni nak balik dengan flashbang weh. Ah! Siap member. Aku nak pick. Siapa ni? Let's see. Yeah. Oh, siapa ya? Habis ya. Yalah. Aduh, masa aku pergi keluar. Op 4, last operator standing. Lagi. Tu ada kamera kita tau. Wah, gila lah. Lepas tu eh. Kau tembak. Kau nampak tau? Oh, dia dah. Oh, tembak je.